Tapi pandangan ramai ialah setelah kita dah dua kali kalah teruk di Johor dan PRU 15, kalah kali ketiga ni saya ingat susah nak bangkit. Jadi baik kita kita undur seketika, perkuatkan diri dulu, kemudian mara balik ke depan. Yang itu akan mengundang tindakan daripada parti mengikut perlembagaan parti. Itu dah memang inilah. Ada juga yang tanya tu. Boleh tak diorang, ada yang tanya boleh tak kami bertanding masih menggunakan lambang pejuang. Itu kami kata tak boleh lah. Kalau dia bertanding bebas, maka dia akan secara automatiknya terkeluar daripada parti. Saya harap tak akan ada lah yang macam itu.